Okay, sidik siapa? Your turn lah. Aku tengok selalu kat dalam Facebook, Siti yang masak. Siti yang masak dalam Facebook ni. Yalah, selamat kau habis. Nice. Mamban dog lah. Anak ni semua kau bagi rumah kat air, kau sekolah. Ada eh, Flynn. Nice. Tak ada lagi eh, Flynn. Nice. Nice shot. Cerek sial. Fire in the hole. Aku tak bersalah. Alamak. Direct play. Abang lain. Emang tak ada. Tengok kan. Mission accomplished. Rock and load. Si tengok air pun dah berapa. Mana dia balik? Air pun dah berapa. Kapal eh. Rakingnya dia tu lah. Masih ada. Ya, dia lagi tiga. Fire in the hole. Dah tak ada. Eh, kapak B in eh. B planting eh. Mana? Tak ada dah. Oh. Mission accomplished. Fire in the hole. Fire in the hole. Buat boleh nampak. Pintu tidak ada nampak. Ring ah. Pushing eh? Tak ada. Right side lobby entrance eh. Oh, plane. Stepping down. Okay, below. Lobby left tu. They never come in right? Mission accomplished. Apa tu ah? Di in. Dah masuk. Eh, kau takutkan aku. Aku ni orang lain lompat. Dia tahu nanti. Mana dia tak tahu pula. Tahu. Dia tak tahu. Dia tak tahu buat apa sahaja. Ah, dia dah pergi ke atas sini. Dia jawab. Tapi semua dah design. Take no prisoners. Excellent. Memang tak obesion. Dia buang serakut tu aja.
Babi, Fami nak ada eh? No. Oh. Ingat ada Syah, terpanjat aku. Tak boleh apa? Tobi. Kiri. Tengah kecil. Fire lah. B ya, last one. C, U, N, B. Mission accomplished.